glucose need to be converted into another substance. Betul Huda, betul Aisyah. Wah, main hebat-hebat ni. Namanya apa? Glukosa bertukar kepada pyruvate. Oh, piruvat. Kan, Muti? Kan, Muaz? Yes. Ini tak ada dalam persamaan. Yep, memang tak ada dalam persamaan. But you have to memorize this one. Why, sir? Sebab pyruvate ni, dia hanya satu bahan sementara sahaja. It's only, dia sebenarnya masih lagi glukos. It's still considered to be glucose. Cuma dalam bentuk berbeza. Kenapa kena bentuk berbeza? Sebab glukos tak boleh masuk ke dalam mitochondrion macam tu je. Glucose cannot enter the mitochondrion just like that. Glucose kena tukar baju, kena tukar, kena shift jambang misai dia, pakai baju smart, blazer, baru boleh masuk mitochondrion. Macam tu ha. Boleh imagine tak? Shift macam tu lah lebih kurang. Bayangkanlah. Contoh, apa nama, awak baru lepas maraton, tapi nak masuk kerja. Macam Sir Iqbal lah. Awak tahu tak, Sir Iqbal awak sangat hebat, lagi power daripada saya satu perkara yang saya memang mengaku saya kalah. Berenang. Ada follow tak? Oh, betul, ada Ryan. Semua orang hebat. Tapi Sir Iqbal satu kehebatan dia. Dia dah boleh berenang di open ocean 2 kilometer straight. Power. Lepas tu dah tu. Dia dah sampai Sabah. Betul. Dah lah tu. Pagi Sabtu tu dia berenang kat PD. Dia rushing pergi ke balik KL sebab dia ada kelas pukul 11. Kan Adam, betul kata awak Adam. Jadi itu maksud dia. Asalnya glukos, berapa puluh mandi ni, tapi kena tukar baju, kena tukar bersiap semua baru boleh masuk ke studio MC+. Masya Allah. Okay, jadi what is the name of this process? Apakah nama proses glukosa bertukar kepada pyruvate? What would be the name of the process? Ramai ingat lah. Bagus. Saya nampak orang type kat sini. Bagus. Dia adalah glycolysis. This is what we call as the glycolysis process. So remember guys, the first keyword here is glycolysis. Maknanya lysis kan pecah, breakdown. Ya. Jadi bila sebut glyco mean refer to glukosa. It refer to the glucose. So glucose dipecahkan. Jadilah pyruvate. Dan yang menariknya ladies and gentlemen, dia ni, proses ni berlaku di dalam cytoplasma. So this process will occur in the cytoplasm. Do remember this one, ya. So glucose jadi pyruvate melalui proses glycolysis di dalam cytoplasma, ya. And then what happen, ladies and gentlemen? Pyruvate, abang-abang kakak, dia buat apa? Dia akan bertindak balas dengan oksigen. It start to be oxidized by oxygen, and thus what happen? We call it as the pyruvate oxidation. Jadi kita panggil proses ini sebagai pengoksidaan pyruvate. So nampak tak? Glycolysis tak perlu oksigen tau. Perasan? I repeat once again. Glycolysis just now does not involve oxygen at all. Tak perlukan oksigen guys. Tapi apa yang terjadi? Pyruvate tu pyruvate ni. Daripada glukos tadi jadi pyruvate. Barulah dia akan memerlukan oksigen, lalu dipanggil sebagai pengoksidaan pyruvate or the pyruvate oxidation. Dan yang menariknya, proses ni berlaku di mana? Adakah dalam cytoplasm? Is this process occur within the cytoplasm? Diana, nahi hai, dalam mitochondrion. It occurs inside the mitochondrion already. Okay, sini already sini tu dia. Dan daripada proses ini guys, apakah hasilnya? What would be the products? Tengok. Cuba teka. Apa hasil daripada pengoksidaan pyruvate? Tak. Tak. Of course. Tenaga, air dan juga karbon dioksida. Easy. Nampak tak? Kan Faris? Dia berbalik kepada yang kita belajar tadi. It can also be referred to the main equation that we have just learned just now.
Ya, the glucose oxidation. Dan tenaga dalam bentuk ATP ke? Betul. Tenaga dalam bentuk ATP dan ada nilai kalorinya. Dah hafal ke belum? Talha, dah hafal ke belum? Shiva 2898. Betul. 2898 kilojoule. Because why? This is the complete glucose breakdown. Bermakna, satu molekul glukos, dia akan pasti mengeluarkan tenaga 2898 kilojoule tau. That is the amount of energy contained within one glucose molecule. Remember this one. Alright. Kenapa? Confirm sir? Sebab ini kita katakan sebagai sebagai tindak balas yang lengkap. The complete breakdown of glucose. Penguraian glukosa yang lengkap. Okey, jadi ini dari segi ayat. Tapi jom Sat, kita tengok dalam bentuk diagram macam mana. Tu dia. Jadi kita ada mitochondrion. We got what we call as mitochondrion. This is mitochondrion. Cytoplasma, yang mana cytoplasma ialah sekitar kawasan ni. Ni cytoplasma. Ni semua cytoplasma. Cell. So all of this is actually considered to be the cytoplasm of the cells. So, dalam cytoplasma, proses apa yang berlaku, guys? Alah, senang kan? Mestilah glycolysis. Apa yang berubah? What will change here? Glucose menjadi pyruvate. Marvelous. Ada tak oksigen bertindak balas kat sini? Would there be any... would oxygen involved in this reaction? Adakah oksigen terlibat? Nehi kan Rania? Tak terlibat lah. Mana terlibat? Betul Sarah. Kan? Takkan terlibat punya. Dan ini berlaku dalam cytoplasm. So, what happened to the pyruvate? Apa jadi kepada pyruvate? Dia dah berubah bentuk. Macam seimbal lawak. Dah lepas berenang. Dia tukarnya baju. Dia handsome-handsome. Bagi rambut tercacak semua tu. Pakai perfume. Baru boleh masuk ke dalam studio MC+. Nampak? Jadi, pyruvate tu baru boleh masuk ke dalam mitochondrion. Okey. Jap. Sir, akan diuraikan kepada dua molekul pyruvate. So, meaning pengoksidaan pyruvate happen twice ke, sir? Meaning, okay. Dalam satu molekul glucose, it will converted into two molecule of pyruvate, right? Meaning, both pyruvate will be oxidized within the mitochondrion. Kedua-dua molekul pyruvate yang terhasil tu akan dioksidakan di dalam mitochondrion. Dan pengoksidaan dua-dua inilah yang menghasilkan kalori 2898 kilojoule. Dia tak boleh satu je. So, apa beza ATP dan ADP? Okey. Jangan saya jawab ATP dan ADP. Boleh. But for now, kita tengok ni Sat. Bagus soalan tu. Itu pun kalau ada yang lupa, that's normal. That's normal. Now, berbalik kepada pyruvate. So, from the pyruvate di cytoplasm, pyruvate from the cytoplasm enter the mitochondrion. Pyruvate daripada cytoplasma masuk ke dalam mitochondrion. Dan di situ, ladies and gentlemen, siapa menunggu pyruvate? Who will waiting for pyruvate? Spiderman tahu jawab apa yang saya nak cari. Jawapannya apa? Siapa nak tahu? Hekal. Background yang cantik tu. Raghavin, exactly. Must be oxygen. Mesti ada oksigen yang menunggu. So, guys, bila oksigen bertindak balas dengan pyruvate, kita panggil ni sebagai tindak balas apa? Surprise. Baru tadi pengoksidaan pyruvate. So, this is what we call as the pyruvate oxidation. Dah mulai ingat dah? So, serabut diet tu apa, sir? Serabut diet serabut. English, the fibrous diet. Maknanya diet kena makan banyak sayur. Okay. Now, jadi what will be the product? Alah, Sir Zeki. Tanya benda yang sama lagi kan, Shivani Sri. Jadi, harapnya semua hafal. Yang pertama, kita kata tenaga 2898 kilojoule. Next, water. Ketiga, CO2. Boleh? Dah hafal dah? Ladies and gentlemen, dah boleh ingat dah? Sekejap saya highlightkan warna ni. Tenaga dia. 2898 kilojoule. Now, what is ATP dan ADP? Wajib ke letak nombor?
Oh, very good point. First thing first, nombor wajib hafal. Minta maaf nak, pernah keluar paper tu. Memang pernah tulis. Ya. Objektif apatah lagi kan. Yang kedua, dalam persamaan perkataan, tenaga ni bukan yang dicari. Yang utamanya tenaga, jawapan yang utamanya adalah tenaga. Ya. 2898 is the bonus answer for the question regarding the equation. Maksud saya, kalau betul Damia. Kalau soalan minta awak tuliskan persamaan perkataan untuk respirasi sel aerobik, memang kena tulis tenaga. So if the question asks you to write down the complete word equation for the cellular respiration, the glucose breakdown in aerobic respiration, you have to write down the energy. 2898 kilojoule. Now, apa beza ATP dan ADP? Senang je. Pertama, ATP, kita recall balik ATP stand for what? ATP, ya betul. Adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate. So, itu yang bagi nama ATP. ADP adalah apa pula? ADP adalah adenosine juga. But the different one is diphosphate. Exactly. Now, apakah hubungan antara kedua-dua ni? What would be the relationship between these two types of phosphate molecule, adenosine molecule? Siapa ingat? Saya ada buat analogi hari itu. Husna ingat tak? Syawon ingat tak? Ingat tak? Remember or not? Nurin ingat tak? Nodiana ingat. Alhamdulillah. Apa dia? Abang gagak ingat tau. Sekejap. Saya adjust sikit. Teng. Pertama, sekejap. ATP ni, analogi dia. Dia ni, kita bayangkan dia adalah power bank. Dan power bank yang full. Macam awak lah. Kan? Kalau awak nak pakai power bank, contoh dekat camping, senang tak nak bawa elektrik guna power bank? Yes, sebab tu tenaga travel throughout the body in the form of ATP, power bank lah. Jadi sebab tu tenaga nak diangkut daripada usus pergi ke otak, dia bawa dalam bentuk power bank. Tapi bila sampai ke otak, ataupun dah sambung charger, apa yang keluar? ATP ke yang keluar? Tak. Yang keluar adalah P, phosphate. So, phosphate tu adalah charge elektrik. So, tadi triphosphate ada 3 phosphate, right? Keluar P, dah jadi charge elektrik dipakai. Siapa tinggal? ADP. So, ADP ni, apa analoginya? Analoginya ialah, dia ni power bank. Apa Raghavin? Power bank yang, Diana ingat, Masya Allah, yang Kong. Ya, semua tahu Kong? Tahu ke? Ada yang tak tahu? Kong ni maksudnya empty, empty. It means empty. Kosong. Bukan King Kong. Habis Raban. So, remember that one. Ini adalah, apa nama kita kata, analogi. This just an analogy for you guys, for anyone who still a bit confused about the relationship between ADP, ATP, and also the phosphate. And how they can be used in our body. So, siapa yang first time dengar ni, apa nama, bantu tak? So, P tu untuk apa? Charge elektrik lah. If you remember, active transport, ingat tak pengangkutan aktif? P kan kena melekat pada protein pembawa, baru protein pembawa boleh mengubah bentuk. Remember, P need to attach itself to the carrier protein, only then the carrier protein will start to change its shape. Yes, Damia. Itu kita kata. Dia seperti charge elektrik. Tahu? Ya, ni lagi warna apa Purple. Okay. Ini just untuk mereka yang masih confused yang ini. Okay, bantu? Good. Now, let's proceed with aerobic respiration. Tapi saya dah settle lah. Settle lah. Itu je lah. Yang awak kena tahu. Respirasi aerobik. Senang tak? Jom tengok fermentasi pula. Let us have a look at the fermentation. So, fermentasi abang-abang kakak-kakak sekalian, ingat tahu, ini juga merupakan proses penjanaan tenaga. This is also energy production process. Prosesnya,
penguraian glukosa juga. The breakdown of glucose as well. However, the breakdown process is incomplete. Kan Talha? Masalahnya penguraian glukosanya apa Asnor? Adalah tak lengkap. Sebab tu dipanggil sebagai fermentasi. Jadi, apa syarat-syarat untuk fermentasi berlaku? Ada yang dah hafal kan? Dua keadaan. Ya, betul Shirin Elia. Yang pertama is when the situation of lack of oxygen. Kalau keadaannya oksigennya terhad. Betul Hafidah. So limited oxygen ataupun lack of oxygen. Ini pun boleh cakap ya. Apa nama tadi? Limited oxygen situation as well. Okay. That is the first situation. Situasi yang kedua, totally out of oxygen. Memang absence of oxygen. Tak ada langsung oksigen. So, ini dua keadaan yang memaksa keadaan fermentasi. Tapi kawan terfikir, dah tahu tak ada oksigen, kenapa sel kita tetap nak buat juga tenaga? Apa dia? So, beza dia dengan aerobik tadi, sir, kehadiran oksigen lah kan, sir? Ya. Kehadiran oksigen, number one. Dan juga ada beberapa perkara lain. Awak nampak lepas ni. Oh, bagus, bagus. Awak berfikir. Bagus. Soalan saya tadi. Nazim. Jadi, kenapa masih lagi sel kita nak buat juga fermentasi, Raghavin? Walaupun tak cukup oksigen. Spiderman ni power lah dia. Sesuai dengan nickname awak, Spiderman. Spiderman ke Spiderman awak? Betul Hidayatul. Kan Husna kan? Yes. Gapa dia? Kita kata sebab nak buat kerja, sel perlukan tenaga. In order to carry out their function, cells require energy. Kena ada tenaga. Nak tak nak? Contoh, bila kita dikejar oleh crush, tetap kena lari kan? Walaupun tak cukup oksigen. Betul? Tetap kaki kita, sel kaki, the muscle cells of our limbs require energy in order to create movement. Kan Muiz? Kan Talha? Ya, terpaksa. So, yang digunakan dalam Real Man Never Run. Kan? Yes, definitely. Remember that one. Ya. Kalau dikejar anjing, sir? Of course. Pun sama. Sebab tu walaupun tak cukup oksigen, tetap sel kita perlukan oksigen. Jadi ini ialah proses alternatif. Ataupun kita kata cheat code. Kod tipu. Sel tak cukup oksigen tapi tetap nak lari, dia buatlah tenaga guna cara ni. So, minta maaf sir, tak ada crash sebab sekolah all boys. Minta maaf. Tapi bukan selalu sekolah all boys, depan tu sekolah all girls ke? Tak ada. Okey, tak apa. Tak payah. Jangan. Okay, jadi fermentasi ladies and gentlemen. Jadi jenis dia ada dua. There are two types of fermentation. Yang pertama apa Gamansi? Fermentasi acidic, the lactic acid fermentation. Yang kedua, fermentasi alkohol or what we call as the alcohol fermentation. By the way guys, Edina, by the way, so Penang Free and St. George. Dua-dua sekolah lelaki St. George confirm lelaki lah. Penang Free semua lelaki Sebab saya dulu ada kenalan lah. Taklah rapat tapi kenalan. Budak Penang Free. Power. Ya, ada budak Penang Free kat sini ke? Your super senior. Saya kenal. St. George all girl. All girl. Ni saya teringat pasal dia. Joel nama dia. Ni saya nak bagi inspirasi pada korang Dia pemain badminton negeri wakil Penang. Lepas tu dia pandai main piano ke violin. Pandai main. Dia pernah buat show, performs. And then kami buat IB, International Baccalaureate Diploma. Saya kenal dia kat situ lah, college tu. So, dia dapat full mark. And full mark ni, around the world, for International Baccalaureate Diploma, ada club dia tau. Sebab memang susah sangat dapat full mark. 45 out of 45 point. Susah. Sebab exam bertulis, maximum hanya 42. Written exam can only give 42 points maximum. 3 lagi daripada assessment yang lain. Saya pening kepala waktu tu. Kena buat research essay, kena buat essay filosofi, lepas tu kena ada buat aktiviti yang tak berkaitan dengan akademik. Di luar college. So, selalunya nak dapat 45 susah. So, dia dapat 45. Saya dapat berapa?
taklah power macam dia. Dia memang genius lah, genius. Susah. Dia sambung medical school ke Cambridge University. Dan dia punya offer, saya beritahu pada awak, dia punya offer ni sebelum result official keluar tau. Before official result keluar. So dapat offer dah. Offer dia condition dia ialah dia mesti dapat 45 baru boleh masuk Cambridge University in that medical school. Sekali dapat 45. Power. So this is inspiration Malaysian guys. Malaysian. So you form 4, you still got the chance untuk ada cita-cita besar dan target besar. Target dia besar, dapat tak dapat lain kira. Tu budak Penang Free. Sir dapat apa sir? Alamak, tak power macam tu. Tapi high lah, high. High. Kita tak power. Dia power. Malulah nak cakap. International very correct. You can look up. Tapi fikir balik kan. Ya Allah, baik saya ambil A-level lah. Susah. Sir, apa nama ni? SMK. Saya tak ingat lah. Spiderman. Alright, itu selingan. Just to make you, to give you inspiration. Kita memang ada ramai orang hebat-hebat. Hebat. Jadi di sini, pesanan saya, ladies and gentlemen. Ingat, kena sebut penuh fermentasi acid lactic. Do not forget this term. Must write down the complete terms. Tahu? Ya? So, kalau nak masuk MIT, saya rasa better IB ke O level? A level. To be honest, I'm not too sure sebab saya tak pernah tengok apply for US. Tapi saya dulu ada kawan sama sekolah menengah dulu. Dia try for Harvard. So, dia pernah cerita yang dia try for Harvard tu, dia buat A-level. A-level. Cuma masalah yang Harvard yang elit-elit ni, MIT ni, if I'm not mistaken, MIT pun sama. Dia nak awak ada benda yang selain daripada akademik tau. So, dia pilih for running. Sebab dia memang kat sekolah, memang dia wakil sekolah for running. Dia cerita dia tak dapat sebab nak run tu ada certain masa. Harvard nak. So, dia tak lepas. Itu dululah. Saya tak tahu sekarang. That was 20 years back. Nak buat IB mahal ke sir? Alamak, saya tak tahu lah. Saya sponsored. Tapi mungkin mahal lah kot. I don't know the cost. I don't know the cost. Sorry. Tapi, saya nak cerita ni supaya awak ada ni ada apa kita kata, ada target boleh. Try. Wah, Merentah Desa nombor 24 out of 225. Sikit lagi. Tahun depan nombor 1. Kita try. So guys, target. Okay, jom. Jadi remember this term. Tolong jangan lupa apa kita kata. This term. You have to remember this complete term tau. For the different types of fermentation. Now, kita go through overview dulu. Kita tengok Rania, tengok dulu overview saya simple. Bila sebut fermentasi alkohol, if we talk about what we call as the alcohol fermentation, like this one, remember, everything begins with glucose. Semuanya bermula dengan glukosa. Beza dia, abang-abang kakak, bukan bezanya, sorry. Lepas tu dia jadi apa? Muaz. Dia akan jadi pyruvate. Wah, tengok guys. Tiba-tiba muncul kawan ni lagi. So, mai abang sama saya Asad. Apakah nama proses ini? What is the name of this process? Excuse me. Glycolysis. Yes, glycolysis. Once again. Dan kat mana proses ni berlaku? Mirza, what is the site of this process to happen? Sharvin? Cytoplasm as well. So, sorry sir. Pyruvate tu apa sir? Okay, pyruvate ni ialah maknanya molekul yang terbentuk daripada pemecahan molekul glukosa. So, pyruvate is actually smaller molecules produced after the glucose has been broken down. In the cytoplasm. So, kalau kita ada fermentasi sebagai backup, macam mana orang boleh dapat diabetes akibat glukos tak terurai? Sebab ini namanya masalah insulin resistance, rintangan terhadap insulin. So, what happen? Masalahnya, kita makan banyak sangat glukos. Okay. Sedangkan badan kita tak pakai apa glukos tu. Lepas makan aiskrim, awak tu berlari ke? Siapa mengaku? Lepas makan mixu, aicha, aiskrim, lepas tu awak lari. Ada ke? Ada. Terbaik. Siapa yang lari ada, terbaik. Tapi majoritinya tak lari kan? So, darah kita berlebih glukosa. Dan badan kita pula, guys, glukosa ni, dia macam Argentina kepada FIFA tau. Anak emas. Faham? Buat salah mana apa pun,
memang tak akan buanglah glukosa ni. Boleh follow? Badan kita akan cuba simpan. So what happen here, ladies and gentlemen? Insulin akan sepatutnya keluarkan safiullah, and then insulin turunkan glukosa. However, oleh kerana badan kita apa nama tak aktif, sel badan kita tak sensitif kepada insulin. Our body, tissue or cells is not sensitive towards the insulin. Jadi insulin tak boleh tukar glukosa, tak boleh kurangkan paras glukosa darah kita. Sebab tu glukosa tinggi dalam orang yang apa? Abdul Monti, dalam orang diabetes. So insulin penting, very important. Insulin to reduce the blood glucose level. Insulin kena kurangkan paras glukosa darah kita. Ini kita akan belajar dalam bab 13 ke 12 nanti, insyaAllah, for SPM. So penyakitnya diabetes mellitus. Yes, exactly. Now, jom kita continue sekejap. So, ini adalah satu persamaan tau, fermentasi dan juga respirasi aerob. So, this is one example, one similarity between the aerobic respiration and the fermentation process. So, there is glycolysis process that will occur in both reaction. So, dalam kedua-dua tindak balas, glycolysis akan berlaku. Minta maaf, saya kadang-kadang terbaca chat ni, kadang saya otak saya nak tersebut apa yang saya baca kat soalan tu. Sorry ya. Aduh, apa soalan tadi? Aduh, apa nama? So, kenapa kadang-kadang kita boleh rasa kaki ni lenguh padahal tak lari pun? Mungkin waktu tu sekadar sejuk, awak punya arteri mengecut, maka ada otot awak tak cukup oksigen. Mungkin kita kata vasoconstriction. Jom kita teruskan ni sekejap. Glukos jadi pyruvate. Pyruvate jadi gapa dia? In this case, ada tadi dah jawab dah. Masya Allah. 210 kilojoule. Energy kan. Tapi 210, tenaga hanyalah 210 saja. And then, ada CO2. And then, ada alkohol. Dalam bentuk apakah alkoholnya? Ethanol. Betul, Diana. The alcohol is in the form of ethanol. So, abang-abang, kakak-kakak sekalian, ini ialah kita kata fermentasi. Tapi remember word equationnya macam ni. Ingat persamaan perkataan untuk fermentasi. Number one must be what? Mesti ada glukosa. Kemudian perlu ke oksigen? Nahi hai. No oxygen at all. And then apa terjadi kepada glukosa? Dia bertukar kepada tenaga, ketukar jadi etanol, bertukar kepada karbon dioksida. So, how can we memorize this one? Gluten. Nak kena hafal kan? Memang kena hafal, ladies and gentlemen. So we say T dot E dot K. Salah warna. K. Tada. Okay, alright. So this is the product of what? The product of alcohol fermentation. Fermentasi alkohol. So, ni senang nak ingat sebenarnya. Nanti kita bincang detail ya tentang ni. But for now, kita tengok overview untuk fermentasi acid lactic. Let us have a look at quickly at the lactic acid fermentation. So, hak ni, tengok. Sama tak? Glukos jadi pyruvate. Yes, sama. Dan apakah nama proses ini? Tak lain tak bukan, tetap juga merupakan glycolysis. Setuju? Yes. Dan pyruvate last kali jadi apa? Glukosa memang jadi pyruvate ke sir? Yep. Glucose must be converted into pyruvate. Mesti tukar jadi pyruvate baru boleh berlakunya proses fermentasi. So di sini betul Shivani Sri. Number one is what? Tenaga. But then the energy is only 150. Tenaganya hanyalah merupakan 150 kilojoule. Dan hasil seterusnya adalah acid lactic. Now, persoalan saya guys. Tadi kan satu molekul glukos, kalau pengoksidaan lengkap, berapa banyak kilojoule? How much energy that can be produced from one molecule of glucose after a complete breakdown?
Ashraf, Amai hafal. Bagus. 2898. Beza tak dengan yang ni? Zahra? Beza kan Sharifah? Kan? Talha? Luqman? Beza. So, ke mana perginya lagi 2,600 kilojoule? Guys, pergi mana nak? Oh, Kedah tanya. Mau sawak? Sini oh, tidak yang lainnya pergi oh. Ya, Spiderman juga jawab ni. Masya Allah, hebat betul. With great power comes great responsibility, Ah, betul. Spiderman jawab betul. Betul-betul. Jawapannya dalam asid laktik. Jadi asid laktik ni yang ada banyak tenaga, guys. Banyak tenaga. Dalam alkohol pun sama. Etanol yang akan mengandungi baki kepada 2678 jap. 2688 kilojoule dalam etanol. So that's why pemabuk, alkoholik, dia orang ni tak perlu makan pun tapi masih bertenaga. Have you heard about this one? Alcoholic, most of them does not have any appetite for food, but then they are still energetic. Tak ada selera makan pun, tapi tetap bertenaga. Sebab rupanya tenaga dia dalam etanol. Wah, dadah sir. Nanti kita bincang pasal dadah nak. But for now, itu saya nak awak ingat tau. Tenaga yang lain tu semuanya dalam molekul seperti alkohol dan juga asid laktik. So what would be the complete word equation? This one, easy. Sekejap. So, etanol boleh minum ke? Yep, etanol boleh minum. This one, glucose jadi apa? Jadi tenaga, jadi asid laktik. Tak ada apa-apa. Easy. Settle. So, now guys, jom kita tengok jap detail dan apakah perkara yang sering ditanya dalam exam. Jom. So, first thing first. Jap. Very good question just now. Saya baru teringat. Sir, asid laktik ni macam mana, sir? Sebab coach saya selalu sebut dalam sprinter. Oh, sebab asid laktik ni, memang kita nak akan belajar saat lagi. Dia sebenarnya adalah merupakan sesuatu yang toksik sebenarnya kepada sel tisu. Otot kita. It is actually toxic toward our muscle tissue. Dan dialah yang akan menyebabkan kita cramp. It will cause our muscle to feel fatigue and also become cramp. Macam mana jadi tu? Saat lagi kita bincang. But for now, fermentasi alkohol. Ladies and gentlemen, number one, di dalam yeast. We are talking about the alcohol fermentation inside the yeast. Yeast, semua pernah makan yeast? Guys, pernah makan yeast tak? Auni, pernah agak? Safiullah? Cawa? Ariana? Kalau pernah makan roti, pernah lah makan yeast. Kan? Easy. So, glukosa tadi mengalami proses apa tadi guys? Mengalami proses fermentasi menggunakan enzim zymase. Zymase enzim. Wajib hafal ke nama enzim ni? Minta maaf, wajib hafal. Tapi so, kenapa tiba-tiba keluar zymase pula ni? Zymase ni. Tak. Yeast penting sebab yeast lah, ladies and gentlemen, dia ni lah yang akan bebaskan apa? Will release what? Dia ni lah yang akan releases enzim zymase ni. Itu cerita dia. Sebab tu yeast tu penting. So that's why yeast is very, very important. So zymase ini akan membantu glukos untuk bertukar jadi apa? Siapa boleh teka? Nur Husna. Ya, senang je kan Adam. Iaitu dah tahu dah tadi. Tenaga. Kan Shiva. Kedua, etanol. Ketiga, karbon dioksida. Easy. Senang. Tak ada apa-apa. And then, apa yang penting for exam? Industri. Siapa tahu? Ini industri apa? Ya, betul Talha. Iaitu soju. Orang Sabah Sarawak nunggah apa tu? Kita orang nunggah tu tuak. Ataupun Mak Saleh nyebut rice wine. Yes, ini namanya soju ataupun rice wine. Rice wine. Daripada beras dia menjadi minuman arak. Yang kedua, pernah tak awak termenung sambil makan roti? Awak termenung tengok permukaan roti lepas tu terfikir, awak dia ada banyak poket-poket nak. Pernah tengok tak? Pernah terbayang tak? Termenung tengok roti? Pernah kan? Kenapa tak smooth macam roti canai nak? Ariana tahu dia.
Sebab apa Mansi? Sebab ala bubble. Bubble gas karbon dioksida. Pernah main apa goncang-goncang air gas tak dalam botol? Ha, Wafa? Lapar rasa. Sabar nah, sabar. Ha, pernah kan? Kan keluar bubble. Macam ni lah. Lepas tu roti naik. Lepas tu roti tu lembut. Jadi ini betul Talha. Sebab tu fermentasi alkohol digunakan dalam industri minuman beralkohol, alcoholic beverage and also in the production of bread. Easy. Now, fermentasi alkohol yang kedua. Yang ini asal lagi penting kot. Sebab lagi selalu ditanya dalam SPM. Soju sama ke dengan beer? Tak sama. Beer dibuat daripada malt. Sama macam vodka daripada potato. Wine daripada buah-buahan selalunya, jus buah. Tequila daripada sesuatu yang kita panggil sebagai nama pokok tu, pokok macam cactus yang kita selalu jumpa dekat kedai bakery ada. Rum daripada air tebu. Contoh. Tapai bukan arak, tapi kalau biar lama-lama jadi arak. Agave, betul Adam. Tequila dia buat daripada agave. Tahu awak bagus. Good. Itu contoh. Tapi yang penting, semua tu mengandungi glukosa. Ketum tak ada. So, baru habis presentation ni 14 week. Patutlah tahu. Alright. Jadi guys, dalam exam, SPM, apa yang awak kena ingat? Pokok padi mempunyai toleransi yang tinggi. It has what we call as a high tolerance towards what? Towards what we call as alcohol in the cell. Dia mempunyai toleransi yang tinggi terhadap alkohol di dalam sel tau. Maksudnya apa guys? Pernah kena alcohol swab tak? Pernah tak? Mestilah pernah. Kita kan generasi COVID. Kan nurse nak cucuk tu, nurse akan sapu dulu alcohol swab yang sejuk tu. Hand sanitizer. Apa syarat kandungan wajib dalam hand sanitizer yang efektif? Hidayah tu? Kena Fariz Akuan. Kena ada alkohol isopropyl. Yes. Paling bagus 70%. Mesti kandungan alkohol dia. Sebab alkohol memang boleh bunuh mikroorganisma. It can kill living cells. So dalam konteks ini, kan Haikal, what happen here, sel tumbuhan boleh mati tau kalau terdedah kepada alkohol yang sangat-sangat tinggi. So, macam manusia lah. Tahu tak awak, peminum alkohol, bila mereka minum alkohol, ada sel hati mereka mati tau. Memang mati sebab kena alkohol tersebut. Sebab tu, kalau orang tu pernah minum arak, dan dia nak pergi, orang nak tahu, dia ada tak minum arak, tapi waktu tu dia tak mabuk, dia kata, saya tak minum. Doktor boleh tahu kita boleh buat cek darah, check for liver function. Ada satu jenis enzim daripada sel hati yang very specific akan dibebaskan sekiranya orang itu minum alkohol. Saya lupa nama enzim tu. Tak salah saya ALH ke atau JGT. Jadi boleh kantoi. ALH ke ALT, saya lupa. Nama enzim daripada hati orang yang lepas minum arak. So dia boleh tinggi lagi dalam masa beberapa hari selepas minum. Jangan main. Jadi memang kita katakan bahawa alkohol sangat racun kepada sel hidup. So very very toxic to living cell. Jadi pokok padi ada toleransi tinggi. Bermakna sel pokok padi dia relax je kalau ada alkohol. Memang apa kita kata ni. Meja apa dulu sir? Human anatomy. Anatomi manusia lah. Saya ada cerita kat awak kan. Saya dulu belajar siap pegang-pegang mayat, potong-potong mayat kan. Ada kan? Potong mayat tu taklah. Potong mayat sekali je lah. Sikit-sikit je.